سبحان الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين حمد لله صلاة وسلام على رسول الله. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa ashabihi awliya'illah Segala puji bagi Allah Allah ya Rahman, ya Rahim, ya Wadud Yang maha pengasih, yang maha penyayang Yang memiliki cinta Dan sesungguhnya dengan kasih sayang dan cintanya Allah terhadap kita makhluknya Makhluk yang sangat kurang berzikir kepada Allah yang sangat kurang mengabdikan diri kepada Allah. Kita banyak zikir dunia lah. Kita banyak sebut-sebut pasal dunia. Kita banyak ungkit-ungkit berkenaan dengan dunia, banyak kerja dunia. Dan cinta kita pun subhanallah hakikatnya kalau kita nak mengaku, kita kita mengakui diri sendiri, kecintaan kita pada dunia sangat besar. Cinta kita pada um, pada rumah terbuka pun sangat besar lima buah rumah terbuka kita boleh sampai dan satu hari tengoklah hujung minggu ni sampai lapan buah pun kita boleh sampai tapi rumah Allah satu waktu pun tak boleh singgah masjid tu kita lalu-lalu macam tu je subhanallah kadang-kadang lapan buah sembilan buah kita boleh sampai rumah terbuka tapi sampai kesibukan tu menghalang kita daripada baca Al-Quran itu sedikit muhasabah lah peringkat awal tajuk kita ni Tajuk sebenarnya yang saya bila tengok tajuk tu Tajuk ni sangat cantik Tajuk ni adalah untuk di muhasabah uh, Memang kita kena buka pintu hati kita Kalau kita tak buka pintu hati kita Kita akan menolak apa yang kita nak muhasabah ni Sahabat Nabi Sayyidina Umar sebut Hasibu anfusakum qabla antuhasabu Hisap diri kamu sebelum kamu dihisap Barang siapa yang menghisap dirinya di dunia Maka ringanlah hisapnya di akhirat Barang siapa yang tidak menghisap Tak menghitung dirinya ketika di dunia Maka beratlah hitungannya di akhirat Terutamanya orang lelaki Dia selalu dihisap oleh isterinya Betul tak? Kadang-kadang orang perempuan suka muhasabah suami dia lah Bang, awak kan suami sepatutnya gini, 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 gini Tapi bila suami nak tegur isteri Baru cakap yang pertama Awak ni kan ha, Isteri suka komplain Suka menjawab contohnya lah ya Jadi kadang-kadang Hisap ni sama ada daripada orang luar muhasabah Orang luar yang muhasabah diri kita tak apa dah. ha -ha. Okay, Saya tak tahulah ni Saya akan guna ke tak powerpoint ni ha, Tak penti saya cari Ataupun um, Boleh Okay tak apa nanti saya tengok Ataupun... Sebab masa kita sejam setengah. Kita patut habis ke apa ya? Pukul? Bolehlah. Sampai Jumaat <laughs> okay, lah. Okey, sembilan setengah. Sepuluh setengah dalam 10.45 macam itulah ya. Dan pukul sebelas. Boleh ke ni? Tuan-tuan, puan-puan. Okey, insyaAllah. Jadi, bila kita sebut sebuah muhasabah... Kadang-kadang orang lain muhasabah bagi kita. Kadang-kadang peristiwa daripada orang lain... Jadi muhasabah bagi kita. Kadang-kadang yang lebih patut adalah kita yang muhasabah diri kita. Siapa orang terdekat yang boleh muhasabah kita? Kalau seorang isteri, suami dia, anak-anak dia. Pernah tak kita tanya suami, "Bang, apa awak nak tegur saya?" Saya tak akan menjawab walaupun sepatah awak cakap je. Berani tak? <laughs> suami yang tak berani nak muhasabah isteri. Tuan-tuan berani tak? Nak tanya isteri saya sebagai suami, awak nak cakap apa, awak nak tegur apa, awak nak komplain apa, saya takkan jawab, saya buka seluasnya. Hmm. Kita kena buat. Sebab akhirat nanti, memang anak, isteri, suami kita, mungkin kawan-kawan kita, mungkin ibu bapa kita, adik-beradik kita, semua akan menghisap diri kita, semua akan menuntut. Tak kira lah masa tu, kita kata sampai hati ya, anak kita, saya pernah buat beberapa kali dengan anak saya Saya ingat anak saya akan puji Kan kita bayangkan anak kita akan sebut Umi lah umi yang terbaik Ibu yang terbaik ha, Kita bayang macam tu Rupanya seorang-seorang komplain umi dia Umi yang kecil hati Dua je dua Kita ni bagi dulu amaran ha, Fikir tu betul Jangan sampai menyakiti hati seorang ibu oh, Nampak tak ego seorang ibu Tapi tak saya memang uh, seminggu sekali, kadang-kadang dua minggu sekali bila time semua ada di rumah Duduk dalam satu halakah Tapi masa tu suami saya tak boleh ada sama <laughs> Anak nak muhasabah Nak tegur kita Lepas tu time dengan ayah dia pula ha. Lepas tu lah Waktunya setiap anak tu Masya Allah okay, Sekarang nak tegur apa Atika Masa ni kau-kau lah adik dia bagi ha, Atika gini kak Atika gini Seorang-seorang yang umur dah memayis lah ha, Yang memayis sebab lima orang dah sekolah. Seorang lagi tu setahun lebih kan. Jadi, saya tengok situasi tu... Mula-mula kalau siapa yang tak biasa buat... Kita akan rasa macam dia orang tak akan cakap ni. Tapi dah terbiasa... Dia orang tunggu sesi tu. Umi sesi Muhasabah. Masya Allah. Dan mereka sangat terbuka untuk terima teguran. Sangat terbuka. Daripada adik, daripada orang ni... Lama-lama kita membiasakan diri kita untuk di... Kalau bahasa kita dikritik contohnya kan. Ditegur. Dan masa tu kadang-kadang kita menangis minta maaf dengan anak-anak. Dia orang ingat rupanya. Umi ingat tak? Masa 10 hari, 10 hari yang lepas lebih kurang. Rupanya dia simpan tunggu hari nak cakap. Kenapa? Apa yang Umi buat? Ingat tak Umi marah Atikah depan kawan Umi? Umi ada tegur Atikah. Memang tak tinggi suara. Tapi Atikah rasa malu sangat. Kita pun kata minta maaf insyaAllah minta ulang lagi Nampak tak? Sebenarnya dia orang kadang-kadang tu yang kecil itu Yang dah jah satu tu pun dia simpan Umi, Umi ingat tak hari tu? Gini, gini, gini Umi cubit kuat sangat Kata pada kesalahan Imran sikit je Kadang kita menzalimi anak kita tak sepadan dengan kesalahan dia Tapi hukuman kita bagi berat Dia tak boleh terima dia kita nak tegur dia tapi teguran tak boleh dibuat dengan kasar yang dia ingat bukan teguran Umi tegur apa masa tu buat salah Tah, dia lupa Yang dia ingat dia sakit ha. Adakah berpadanan hukuman kita kepada anak Dengan kesalahan yang dia buat Padahalnya dia acuan kita Kita kena cubik diri sendiri sebenarnya Betul kan? Subhanallah Jadi muhasabah ni boleh datang daripada pelbagai bentuk Pagi ni saya terima satu berita Semalam dua hari lepas seorang sahabat sama belajar dulu Uh, dia mengandung anak yang kelima Lepas tu operation menge uh, operation perlu dibuat Kandungan baru 28 uh, minggu Maksudnya lebih kurang 7 bulan Tak sampai 7 bulan Sebab dia uh, diagnose kanser lidah Diagnose kanser lidah Jadi uh, baby perlu dikeluarkan dengan segera Dan dia perlu operation lidah Tapi khabar yang saya baca pagi ni Bila ada orang pergi ziarah Lidah dia perlu dibuang semua Dan separuh rahangnya pun dibuang Faham tak tuan-tuan, puan-puan sekalian? Pagi ni saya dapat muhasabah teguran daripada Allah. Subhanallah, bila lidah dibuang ni, seumur hidup tak boleh bercakap. Seumur hidup tak boleh makan dengan normal. Sebab kita lidah kita tu je yang bawa makanan masuk. Jadi dia akan ditembok makan tu melalui leher. Ibu yang masih muda, dia muda 3 tahun daripada saya macam tu. Bagaimana ya, anaknya, suaminya, dan dirinya sendiri dah tak boleh dengar suaranya. Kita sekarang ibu-ibu bapa-bapa sekalian, kita boleh bercakap lagi dengan isteri, dengan suami, dengan anak-anak. Perkataan apa yang kita keluarkan? Apa yang kita nasihatkan, apa yang kita marahkan, semua itu akan dihitung oleh Allah satu persatu, setiap saat. Satu patah setiap patah akan dihitung, akan diberi balasan. Yang buruk sebesar zarah pun kan Firman Allah akan diberi Yang baik sebesar zarah pun akan diberi ganjaran Sebab itu kadang-kadang kita rasa lidah kita kan Kita rasa lidah kita Padahal Allah yang malik yang memiliki lidah kita Sebab itu bila kita sedar Allah yang memiliki semuanya hatta lidah kita Jadi Allah bagi peraturan lidah ini sepatutnya cakap apa Sebab itu hadis Nabi SAW Nabi bersabda Mankana yu'minu billahi wal Kalau buka Facebook ni cerita politik macam-macam. Cerita politik mesti berkaitan dengan cerita orang politik. Dia tak ada politik saja-saja. Bila cerita pasal orang politik yang jadi heboh, yang jadi menarik kalau kita nak komen, nak baca panjang mesti tentang aib. Kalau tentang yang baik-baik yang elok-elok, dia tak jadi heboh. Kita pun tak menarik sangat berita tu. Baca sepitah lalu je lah. Apa-apa sumbangan ke apa perubahan dibuat ke contohlah kan Tapi kalau yang aib, lagi lagi menyentuh hal peribadi Itu seronok sangat kita canam Na'udzubillah Pasal artis ke pasal public figure ke pasal ustaz ustazah ke Kalau yang elok-elok tu biasa je bila keluar je cerita-cerita yang mengaibkan Walaupun cerita peribadi dia Hal keluarga ke dan apa Inilah dunia yang Nabi kata Dunia yang fitnah itu menjadi makanan harian Memang kita tulis tapi ia juga adalah dikira sebagai lidah yang berkata-kata tapi melalui tangan. Apa yang kita komen, apa yang kita like, bahkan apa yang kita like semuanya akan dihisap oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Masya-Allah. Jadi saya kan bila tengok sahabat saya dibuang lidahnya, saya teringat seorang ayah kepada sahabat baik saya juga. Dia seorang pesyarah, lidah itulah kecintaan dia. Maksudnya dia menyampaikan ilmu dan dia terkenal dengan pesyarah yang sangat tinggi ilmunya diuji dengan kanser lidah juga. Tapi dia kata ayah dia memilih untuk tidak operation tak buang lidah. Setelah beberapa bulan meninggal dunia. Maksudnya kanser lidah ni memang perlu dibuang lidah supaya tak ni. Allahu akbar tuan-tuan puan-puan sekalian. Allah bagi kita lidah hari ni kita dah baca al-Quran belum? Allah yang memiliki lidah ni Allah mengaturkan apa yang perlu kita cakap sepatutnya agak-agak lebih banyak kita cakap berdasarkan yang Allah nak. Allah yang Khalik yang ciptakan lidah ataupun kita cakap dengan apa yang kita nak. Ha subhanallah alhamdulillah. Baiklah tuan-tuan puan-puan sekalian, saya ucap terima kasih di atas jemputan istimewa ni pihak TMB. Anak syarikat TMB kan. Ini pusat latihan TMB. Dan di hadapan saya ni orang-orang alim juga jadi um, saya bercakap bukanlah kerana saya lebih lebih tahu, lebih berilmu tidak. Saat sekadar berkongsi dan jalankan amanah bila orang jemput untuk menyampaikan ilmu, kita berkongsi saja. Dan memang orang yang menyampaikan akan cakap yang baik-baik, ya -baik, kan? Ha, bukannya mewakili diri. Kalau nak mewakili diri, tak mampu cakap apa-apa. Sebab kita sangat lemah. Kita selalu bergeluman dengan dosa. Kita pun lemah sebagai seorang ibu, isteri, hamba Allah dan sebagainya. Jadi atas dasar tu saya rasa ringan sikit tanggungjawab saya Sebab kita nak berkongsi dan jalankan amanah bila orang minta Tajuk yang diberikan uh, iaitu cinta si dia nombor tiga uh, Siapa tu si dia tu? Orang lelaki siapa si dia? Aa, uh, tuan siapa si dia tu? Dah confused uh, si dia tu kita yeah. Orang perempuan Kita paling sayang siapa? Okey, kalau di pilihan antara anak dengan suami, mana lagi sayang? Oh, sudah dah confuse kan? Siapa nombor tiga ni kan? Eh? Okey, orang lelaki, orang rumah dengan anak, mana lagi sayang? Dua-dua sayang. Ha? Ha, tengok anak. Saya pernah buat soalan ni bila kita edarkan kertas. Kita kata kita dalam situasi yang kita terpaksa memilih memang kita tak boleh nak belaka nak mak ayah nak anak nak suami dalam situasi atas sampan atas sampan tu memang tak boleh lebih akan tenggelam contohlah adalah kita buat cerita sikitlah kita terpaksa memilih yang perempuan kebanyakannya memilih anak ha encik kena tahu ya memilih anak yang lelaki sebab kita letak mak ayah anak pasangan yang lelaki dia banyak pilih mak ayah. Dia pilih mak, yang masa yang masih ada mak. Kalau mak ada meninggal tu dia akan pilih anak juga. Jarang yang memilih meletakkan uh, pasangan masing-masing. Sebab apa? Hmm. Oh, perempuan sebab apa? Anak ataupun ibu ayah adalah darah daging, betul kan? Darah daging Dia tak akan putus macam mana pun Ikatan suami isteri terikat dengan lafaz angkat nikah Dan dengan lafaz juga Dia boleh terputus anytime Betul kan? Satu patah Tiga patah perkataan Perkataan boleh mengubah hidup kita I love you I miss you I need you I want you Orang perempuan kau dapat lah Ya ni kan pagi-pagi tu dia sengis sampai petang Sebab tu tuan-tuan Kalau tulis mesej sekarang dekat isteri ni I love you I want you I need you Contoh lah kan ha, Nanti petang karang Memang laut special dia masak Walaupun tuan-tuan tak rasa rindu pun Alah rindu apa Kita kerja Bagi je mesej rindu Buat-buat ha. Orang perempuan memang tu Macam suntikan lah semangat Ui seronoknya Lagi-lagi dah berapa tahun tak dapat ha. Tak dapat mesej-mesej macam tu